Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sayyidul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi barakati ulumihi fid darin amin. Kata ahli tarikh, diperanakkan Nabi Nuh alaihi salam, kemudian daripada kewafatan Nabi Adam alaihi salam 820 tahun. Sedang masa di antara lahir Nabi Nuh dengan wafat Nabi Adam itu jaraknya 820 tahun jaraknya. Dan dibangkitkan akan Nabi Nuh alaihissalam supaya menerangkan mata hati dan duduk Nabi Nuh alaihissalam mengubatkan akan mereka itu, umat kaum itu, dengan tauhid, mengesahkan akan Allah Subhanahu wa taala. Ia selama 1000 tahun lamanya, melainkan kurang 50 tahun, 950 tahun Nabi Nuh berdakwah kepada kaum dia untuk mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Maka sekalian mereka itu melihat akan kebenaran ini, tetapi membutakan mata hati mereka itu, hingga putuslah ia daripada mereka itu. Kemudian mengadu Nabi Nuh alaihissalam akan Tuhannya untuk menyalahikan akan kaumnya, hingga diturunkan seruan firman Allah Subhanahu wa taala, annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala ta'is fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Dan memohon Nabi Nuh akan Allah Subhanahu wa taala. Ketika Nabi Nuh berada pada mihrab, Nabi Nuh mohon dengan Allah, la tazar 'alal ardi minal kafirin dayyara. Maka disuruhkan Nabi Nuh tanamkan sebatang pohon kayu untuk dibuatkan akan perahu. Nabi Nuh jujur perintah Allah SWT, ditanamkan daripada awal pohon kayu sehinggalah lamanya 40 tahun. Nabi Nuh menanti pohon kayu itu besar, lamanya 40 tahun lamanya. Sudah cukup 40 tahun Nabi Nuh keratkan pohon kayu, Nabi Nuh binakan batu. Kemudian Nabi Nuh perintahkan kepada anak-anaknya, tak kala sampai sempurna perahu batu tersebut, datanglah seruan yang sangat-sangat menakutkan. Wala tukhatibni fil ladzina zalamu innahum muqrabun. Lagi akan ditenggelamkan mereka itu, Allah akan tenggelamkan umat Nabi Nuh di dalam ribut taufan sampai wahyu firman Allah, tidak lama lagi
akan berlaku bagi yang besar. Umat yang pertama-tama menyentuhkan akan Allah Subhanahu Wa Taala, orang yang pertama syirik, mereka menyembah selain Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah anak umat Nabi Nuh alaihissalam. Awal-awal manusia menyembah selain Allah itu berlaku di zaman Nabi Nuh alaihissalam. Syaitan menyerupai manusia masuk di kalangan umat Nabi Nuh. Syaitan menawarkan, mau tak aku nak ukirkan patung, nak ukiskan gambar, ukirkan patung orang yang kamu kasih di kalangan para solehin ini, supaya kita tengok, kita jadikan contoh tauladan. Tengok wajah mereka supaya naikkan semangat kita buat amal ibadah. Di zaman Nabi Nuh ada 7 orang soleh yang sangat terkenal, rajin mereka mengerjakan amal ibadah. Kata umat ini pasti jaminan. Syaitan dimula ukirkan patung-patung. Permulaan letak di pintu rumah amal ibadah, rumah amal ibadah mereka. Ketika mereka datang tempat ibadah dan tengok orang soleh ni, dia rasa rajin nak mengerjakan amal ibadah. Setelah generasi yang pertama itu meninggal, naik generasi yang kedua, naik ketiga, keempat, syaitan iblis umurnya panjang. Mereka mula ubah cerita. Dulu tu moyang kami, dia datang tempat ibadah, dia tak berdoa, dia minta dekat keturunan kami yang soleh-soleh ni. Dia minta hajat, kemudian dibawakan makanan, dibawakan buah-buahan. Lama-kelamaan akhirnya mereka menyembah patung-patung berhala. Atau Nabi Nuh melihat tak jalan. Kalau tak dibinasakan umat ini, nescaya nanti umat akhir zaman tidak akan ada seorang pun yang beriman. Kerana Nabi Nuh mintakan Allah Subhanahu Wa Taala, qad amana, sesungguhnya mereka beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, fala tabta'is. Takut-takut kalau tak ada yang, kalau tak dibinasakan ketika itu umat Nabi Nuh, nescaya di akhir zaman tidak ada orang yang beriman. Bima kana yaf'alun. Nabi Nuh minta doa dengan Allah SWT, maka Allah turunkan wahyu, minta Nabi Nuh tanamkan pokok. 40 tahun lama Nabi Nuh menanti pokok terbesar. Dengan bersama-sama dengan anak Nabi Nuh dibinakan satu batu. Orang yang mengekalkan dosa dan lupa ia akan dirinya, padahal Tuhan tidaklah lupa dan lalai daripadanya, maka pilihlah olehmu segala orang yang tersebut, diubahkan mereka itu oleh sebab dengan dosa mereka itu. Maka adakah sentosa berasa aman kamu daripada diri kamu yang sudah engkau dengar daripada orang yang dahulu hasil barang yang telah hasil? Itulah kata alim ulama, satu perkara yang membuatkan kemurkaan Allah, maka Allah akan ubahkan buat selama-lamanya. Jangan dibezakan dosa itu besar atau dosa itu kecil. Dalam tasawuf tidak dibezakan sama ada sesuatu itu dosa yang besar ataupun dosa itu dosa yang kecil. Takut-takut dosa yang dikerjakan mengundang kemurkaan Allah diubahkan buat selama-lamanya. Sebagaimana berlaku kepada umat
umat Nabi Nuh alaihissalam, berlaku pada Bani Israel umat Nabi Isa menjadi khinzir, umat Nabi Musa diubahkan menjadi kera, dan Azazil diubahkan iblis buat selama-lamanya. Demikianlah Umayyah bin Abi Solat ditarik ilmunya daripada orang yang alim, Allah tarik ilmunya menjadi jahil buat selama-lamanya. Satu kemurkaan apabila mengundang, satu dosa apabila mengundang kemurkaan Allah, akhirnya diubah buat selama-lamanya. Kemudian masuklah bab pada menyatakan kelebihan Bismillahirrahmanirrahim. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi Bismillahirrahmanirrahim fahuwa abtar. Artinya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiap-tiap pekerjaan yang mempunyai cita-cita yang tiada dimulai padanya dengan Bismillah, maka pekerjaan itu terpotong, iaitu qalilul barakah, kurang berkatnya. Pekerjaan yang syarak pandangkan baik tidak dimulakan dengan ucapan basmalah, maka pekerjaan itu kurang berkat. Nabi tidak menyuruh mantuk zahir kalam hadis, Nabi tidak suruh, tetapi mafhumnya, faham sebalik. Dan Nabi menyebutkan tiap-tiap pekerjaan yang tidak dimulakan Bismillah kurang berkat. Mafhum, faham sebalik. Siapa nakkan keberkatan, hendaklah dimulakan dengan ucapan Bismillah. Itu mafhum sebenarnya. Kalau zuhir kalam namanya mantuk, kita ambilkan zuhir daripada hadis, itu namanya mantuk. Kita faham sebalik, itu namanya mafhum. Ketahuilah olehmu, wahai orang yang salik, bahwasanya 7 daripada para anbiya alaihimussalam berkata mereka itu para anbiya dengan 7 kalimat. Maka dipusakakan mereka itu 7 perkara. 7 para nabi, mereka berkata dengan 7 kalimat, maka Allah berikan mereka anugerah. Dikatakan orang panggil pusaka, sebab kalimat yang dibaca dipusakakan mereka diberi anugerah. Berkata Nabi Adam alaihissalam dengan Alhamdulillah, maka dipusakakan akan Nabi Adam dengan rahmatullah, rahmat Allah SWT. Sekira-kira firman Allah SWT, yarhamuka rabbuka. Orang yang pertama-tama mengucapkan hamdalah, itulah Nabi Adam alaihissalam. Makhluk yang pertama-tama bertasbih subhanallah, itulah malaikat hamlatul arsy, malaikat yang menanggung arsy. Ketika Allah jadikan arash, Allah perintahkan malaikat untuk tanggung. Setelah Allah jadikan kursi, Allah jadikan arash. Nisbah besar arash dengan makhluk yang bernama kursi, seolah-olah sebentuk cincin yang berada di tengah padang bola. Cincin yang kita pakai letak kat padang bola, itulah nisbah perbandingan kursi dan arash. Besar arash Allah. Allah panggilkan malaikat untuk tangkungkan arash Allah SWT. Telinga malaikat
jarak telinga. Kita sedekah beramai. Jarak telinga malaikat 70,000 tahun perjalanan. Awak panggilkan malaikat mendalam arash. Kata malaikat yang berpikul arash, tak tertanggung dan berat. Kami tak tertanggung. Maka Allah ajarkan mereka satu tasbih. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Arash yang begitu besar hebat itu, ketika malaikat ucapkan tasbih Subhanallah, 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 tak terasa beban, tak terasa berat. Itulah kelebihan tasbih. Orang yang bertasbih, Allah ringankan rasa beban yang tanggung. Kita terasa beban dengan masalah, tak terpikul, banyakkan bertasbih. Maka dalam banyak-banyak para anbiya alaihimussalam, orang yang pertama ucapkan hamdalah, orang yang pertama ucapkan rasa syukur alhamdulillah, itu Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam orang yang pertama ucapkan syukur alhamdulillah. Ketika Allah ambilkan 7 jenis tanah, Allah campurkan dengan 4 jenis air, jadilah satu lembaga. Allah jadikan Nabi Adam itu pada bulan Muharram. Bila masa Allah jadikan Nabi Adam pada bulan Muharram, waktunya bila? 10 tanggal Muharram, hari Ashura. Hari Ashura Allah jadikan Nabi Adam alaihissalam. Setelah jadi lembaga, belum ada orang pasal bangun tanah, belum ada matanya, belum ada rongga mulutnya, belum ada 2 lubang hidungnya, belum ada 2 lubang telinga. Pasal tanah, macam kita buat tempayan, ambil tanah liat, campur air lembur, kita buat bentuk. Betullah jadi sekujur begitu. Kemudian Allah nak tunjukkan kepada malaikat hebatnya makhluk yang bernama insan. Hebatnya manusia ini nak dibandingkan dengan jin, nak dibandingkan dengan malaikat. Allah perintahkan malaikat bawa akan rahsia daripada segala rahsia-rahsia. Malaikat yang dijun perintah Allah bawakan satu bekas. Bekas itu bergerak-gerak. Ketika malaikat bawa bekas itu terasa bergerak-gerak, tertanya-tanya malaikat, apa yang ada dalam isi? Apa yang ada dalam bekas? Ketika dibukakan malaikat, keluarlah makhluk yang bernama roh. Ketika roh keluar daripada bekas itu, tercengang para malaikat. Anugerah Allah kepada insan manusia, kita bukan sahaja jasad, tetapi ada roh. Roh itu keliling liar, tidak mau masuk ke dalam lembaga Adam. Maka Allah panggil dengan Israel. Oleh kerana Israel diambilkan tanah, permulaan Allah turun Jibril, Mikail, tanah ingkar tak mau. Siapa yang ambilkan tanah? Israel, malakul maut. Oleh kerana Israel ambilkan tanah untuk dijadikan Adam, Israel itu Allah. Dalam banyak-banyak malaikat yang paling layak masukkan roh dalam lembaga Adam, itulah namanya malaikat Israel. Israel masukkan. Israel lebih tahu bagaimana cara nak masuk roh dalam jasad.
Bila roh itu sudah sebati dengan lembaga Adam, akhir jadilah seorang insan manusia. Dia bertanah, sudah bertukar menjadi darah dan tulangnya. Sudah ada mata, telinga, mulut, lidah, hidung, tangan, kaki. Ketika roh itu sampai di hidung, di mulut, akhirnya Nabi Adam bersih. Asyik. Contohlah itu dan kita tak rasa berbudi. Disebut bersih itu. Saya tak tambah lah. Bersih itu. Allah ilhamkan Nabi Adam sebut hamdalah, alhamdulillah. Maka dipusakakan kepada Nabi Adam, diberikan rahmat. Yarhamu Rabbuka, telah menurunkan rahmat oleh Tuhan engkau. Ucapan hamdalah dipusakakan rahmat. Orang yang memuji Allah dipusakakan akan rahmat. Nabi Adam pujikan Allah, diberikan kepada Adam, dipusakaikan akan Nabi Adam rahmat. Dimasukkan Nabi Adam dalam syurga, diberikan rahmat kepada Nabi Adam dengan ucapan hamdalah, dijadikan pada hari Asyura, dimasukkan Adam juga dalam syurga pada hari Asyura. Kemudian Allah panggilkan Israel. Oleh kerana engkau, Israel, engkau yang masukkan roh dalam lembaga Adam sehingga menjadi insan manusia, maka engkau lah akan ditugaskan untuk keluarkan roh itu daripada jasad manusia. Israel yang masuk, Israel yang akan keluarkan, yang akan cabut nyawa. Kata maka Israel, nanti manusia akan fitnah. Orang akan fitnah kepada aku, kata Israel. Orang akan benci, orang tak suka aku. Lalu firman Allah SWT, akan aku buatkan sebab-sebab kematian. Maka tenanglah Israel, kita mati ni boleh ada sebab ni. Pasal apa ni kan? Sakit jantung, Allah buatkan sebab. Pasal apa meninggal tu? Kemalangan. Kita tengok surat kematian polis, punca kematian. Polis tak nak tulis Israel. Polis tak nak tulis punca sebab kematian malaikat maut. Sebab Allah sudah berkata dengan Israel, akan aku buatkan sebab kematian. Paling tidak pun mati wujud. Polis takkan tulis Israel. Paling tidak pun mati wujud. Dan boleh tengok, mati tak ada punca lagi, sihat dan mati ke rumah. Tapi takkan tulis Israel wujud. Dan mati wujud. Atau lain, Allah beritahu Israel, akan aku buatkan sebab kematian. Itu yang pertama. Nabi Adam AS diucapkan perkataan alhamdulillah. Allah pusakakan rahmat. Kita dapat nikmat, jangan lupa memujikan akan Allah. Allah turunkan rahmat. Pujian itu sebagai ikatan. Nikmat itu tidak lagi pula untuk menambahkan nikmat. La azidannakum. Jika aku syukur, najak aku tambahkan lagi. Macam mana cara syukur? Lidah sebutkan alhamdulillah. Anggota perbuatan gunakan nikmat pada tempatnya. Atau anbiya yang pertama, Nabi Adam AS, bila menyebutkan alhamdulillah, Allah turunkan firman Allah, yarhamuka rabbuka. Dan Nabi Nuh AS mengucap satu kalimah, Bismillah
majriha wa mursaha. Maka dipusakakan agar Nabi Nuh alaihissalam tidak tenggelam di dalam lautan air yang cukup gelap ketika itu. Banjir Nabi Nuh keadaan sangat-sangat gelap. Allah turunkan air yang melangit, bahkan bumi tidak serap air. Ketika Allah nak berlaku banjir, air turun dari atas, bumi tak serap air, supaya air itu bertakung. Bumi menjadi gelap, suasana menjadi gelap. Maka apa perkataan Nabi Nuh? Takutkan suasana ketika itu, kapal takut jadi garam. Nabi menyebut Bismillahirrahmanirrahim wa mursaha. Ketika air mulai bertakung, ketika air mulai nak memberikan mudarat, diajarkan kepada kita perkataan Nabi Nuh. Sebutkanlah ucapan Bismillahirrahmanirrahim wa mursaha. Ketika kita sedang berada di atas lautan, kalau kita dulu naik kapal, naik sampai di atas lautan, takut ombak, takut karam, ucapkanlah Bismillahirrahmanirrahim wa mursaha. Allah pusakakan asbab kalimah tersebut tidak tenggelam Nabi alaihissalam. Tidak tenggelam. Titanic kita baca Bismillahirrahmanirrahim, langkah sebab tu asbablah asbab umumnya. Maksudnya asbab yang tidak ada orang panggil kalimah yang diturunkan kepada para nabi untuk Allah ajarkan kepada kita umat, nak dipusakakan supaya tak tenggelam, tidak karam di lautan. Inilah ucapannya Bismillahirrahmanirrahim wa mursaha. Dan Nabi Ibrahim alaihissalam dibacakan kalimah hasbiyallah lebih dulu. Apa perkataan Nabi Ibrahim? Hasbiyallah. Asbab Nabi Ibrahim bacakan hasbiyallah, dipusakakan Allah kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, tak terbakar, tidak hangus dengan api. Allah turunkan perintah untuk Allah perintahkan kepada api, ya naru kuni bardan wa salaman. Hei api, kata Allah, kuni bardan, jadilah engkau sejuk, wa salaman, sejuk yang sejahtera. Tapi hari ini kita tertukar, kita terbalik. Kita tak nak hangul dalam api, kita baca ya naruku ibadah wassalaman, terbalik. Itu perintah Allah turun wahyu, perintah kepada api, jangan panas, jadi sejuk. Apa asbab Nabi Ibrahim jadi begitu? Sebab kalimah yang Nabi Ibrahim baca hasbiyallah. Maka kalimah yang nak kita amalkan, nak kita baca, supaya kita tidak hangus, tak terbakar dalam api, hasbiyallah. Pilih hasbiyallah, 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 hasbiyallah. Ketika marah dengan Namrus, Raja Namrus, raja yang menguasai dunia. Ada raja yang boleh menguasai dunia, kerajaan dia utara, selatan, timur, barat dikuasai. Itu Raja Namrus. Setengah sirah ulama topik dengan dal Namrud, setengah dengan zal Namrus. Boleh baca Namrud, boleh baca Namrus. Marah Namrus kepada Nabi Ibrahim, diperintahkan kepada tentera dia, mana ada kayu api, bawakan sebulan. Padahal kayu api pada tentera beribu, tentera bukan sikit, beratus ribu. Ini pun sehari pun cukup, dan banyak sangat dapat tu.
sebulan ributkan sebesar gunung, sebesar bukit. Dia marah dengan Nabi Ibrahim. Sebab Nabi Ibrahim hancurkan patung-patung berhala yang berangkat Tuhan. Dinyalakan api daripada jauh sebab panas. Dan akan dekat tak boleh. Dibina kalau tempat tinggi, tengok tempat atas. Dilemparkan Nabi Ibrahim dengan satu alat, berbagai alat manjani. Kita berdua dalam itu kan. Kita berdua pakai alat manjani. Dulu dua ada kapal terbang lagi. Dia nak lemparkan Ibrahim kapal terbang, belum ada. Dia lemparkan alat manjani. Apa perkataan Nabi Ibrahim? Hasbiyallah. Ketika melihat panas api itu, Nabi Ibrahim menyebutkan doa Hasbiyallah. Nabi Nuh Bismillahirrahmanirrahim wa mursaha. Nabi Adam Alhamdulillah. Datang Jibril, tengah-tengah berada atas udara, datang Jibril. Hei Ibrahim, engkau ada hajat, kau mintakan kepada aku. Adapun kepada engkau Jibril, aku tidak berhajat. Cukup dengan perkataan Hasbiyallah, cukuplah. Akhirnya jatuh Nabi Ibrahim dalam api yang sebesar gunung bukit. Sikit pun tidak panas, sikit pun tidak hangus. Anak Haji Namus minta dengan bapa dia, nak akan dekat sikit, nak tengok Nabi Ibrahim macam mana hangus keluarga. Bapa Haji Namus izinkan. Anak perempuan datang. Anak perempuan datang, tak datang dekat sangat pasal panas. Dia tengok Nabi Ibrahim sedang munda mandi, berjalan hulu kiri, cari jalan keluar. Dan api dia besar sebesar gunung, sedang cari jalan keluar. Heran anak perempuan Haji Namus tak mati dimakan, tak hangus, tak dimakan api dulu. Akhirnya keluar Nabi Ibrahim, serukan anak perempuan Haji Namus, akhirnya beriman. Dan bapa yang dalam jahanam, anak beriman. Bapa yang Namus cukup zalim, terkenal sebab Namus terkenal dengan zalim, kejahatan, mengaku Tuhan, tapi anak dia beriman. Macam Abu Jahal, bapa yang sudah terkenal pemimpin Makkah yang juga tentang Nabi dalam jahanam, kalau istilah orang Nabi kan. Tapi anak dia Ikrimah, anak dia beriman. Itulah orang panggil perkataan Nabi Ibrahim Hasbiyallah. Ketika kita terperangkap dalam api, apa nak baca? Bukan baca ya na'ukuni badan wassalaman. Jangan tersilap. Baca Hasbiyallah. Hasbiyallah. Nescaya Allah akan perintahkan kepada api, ya na'ukuni badan wassalaman. Dan Nabi Ismail alaihissalam dan seorang Anbiya, anak Nabi Ibrahim, namun Ismail daripada ibunya Hajar, berkatalah Nabi Ismail dengan kalimah satajiduni insya'Allah minas sabirin. Apa kata Nabi Ismail? Satajiduni insya'Allah minas sabirin. Maka dipusakakan akan Nabi Ismail alaihissalam, Allah gantikan seekor binatang kibas sebagai penebus. Tak jadi ayah Nabi Ibrahim nak sembelihkan anaknya Nabi Ismail. Turun wahyu minta Allah, wa fadainahum bizarhin asyid. Kami gantikan Nabi Ismail dengan satu sembelihan yang sangat-sangat besar, asyid. Keluarlah malaikat Jibril yang berada di atas bukit,
dikeluarkan daripada gunung seekor binatang kibas yang berwarna putih. Sebagian ulama mengatakan kibas yang Jibril keluarkan daripada muka itu kibas yang sama Habil anak Nabi Adam korbankan waktu ketika itu. Cuma sebagian yang lain mengatakan tidak, kibas lain-lain. Cuma ada segelintir kata qala ba'dul ulama. Sebagian ulama menyebutkan kibas itu kibas yang sama. Kan dulu Habil berbalah dengan Qabil. Syariat Nabi Adam, Hawa kan lahir kembar sepasang perempuan lelaki, sekali mengandung sepasang perempuan lelaki, sekali mengandung sepasang perempuan lelaki. Dalam syariat Nabi Adam, kembar lelaki perempuan tak boleh kahwin, dia mesti kahwin kembar yang lain. Habil dapat kembar yang tak berapa nak cantik, cantik juga tapi kurang cantiknya daripada pasangan Habil tu. Qabil dapat tak boleh cantik, Qabil dapat itu berbalah tu. Allah mintakan mereka buatlah satu perkorbanan, satu korban supaya kami nak pilih mana yang lebih ikhlas di antara kamu. Habil kerjanya menternak binatang. Habil ambil binatang paling elok, paling cantik, paling sihat, paling gemuk, kibas warna putih. Qabil kerjanya petani. Tanam-tanam, diambil hasil yang dah berhari, yang tak sihat mana, yang tak bubuk, yang ambil hasil pertanian, letak di atas puncak gunung. Allah turunkan api dari langit. Kata ulama, Jibril keluarkan kipas warna putih dari gunung itu, kipas yang sama dengan Jibril gantikan sembelihan Nabi Ismail. Apa perkataan Nabi Ismail sebelum disembelih oleh ayah Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim cerita kepada anak Nabi Ismail, aku bermimpi, ra'aitu fil manam, aku bermimpi, aku melihat dalam mimpi, aku sembelihkan akan engkau wahai anakku Ismail. Nabi tanya, apa pendapat engkau wahai anakku Ismail? Apa perkataan Nabi Ismail ketika mendengar ayahnya bermimpi untuk sembelih? Jadi betul Nabi Ismail waktu berumur khilaf dua riwayat. Kata setengah umur Nabi Ismail 7 tahun, kata setengah waktu itu umur Nabi Ismail 13 tahun waktu nak disembelih. Kata Nabi Ismail, satajiduni insyaallah minas sabirin. Kata Nabi Ismail, wahai ayahku, satajiduni insyaallah minas sabirin. Lagi engkau buatlah, kata Nabi Ismail, lagi akan datang engkau junjung, engkau buatlah satajiduni, kata Nabi Ismail, wahai ayahku, kau junjung buatlah, berdakwah buatlah, walaupun aku tak disembelih, kau hidup, kata Nabi Ismail. InsyaAllah, kata Nabi Ismail, minas sabirin, aku termasuk golongan orang yang sabar. Asbab begitulah, asbab perkataan Nabi Ismail, satajiduni insyaallah minas sabirin, Allah turunkan wahyu, wa fadainahu bizabhin azim. Allah turunkan wahyu, dipusakaikan akan Nabi Ismail satu gantian sebagai penebus binatang kibas gemuk yang berwarna putih, untuk digantikan sebagai penebus Nabi Ismail tak ada dikali sembelih. Suka Nabi Ibrahim ketika melihat Jibril bawakan kibas, Nabi Ibrahim pun bertakbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Disambut Nabi Ismail. Nabi Ismail sambut, walillahi
Ibrahim habiskan di hujung. Allahu Akbar. Nabi Ibrahim bertakbir. Begitulah kita umat Nabi Muhammad SAW. Awal-awal orang yang mengerjakan ibadah kurban sama syariat seperti kita, Nabi Ibrahim AS. Demikian takbir. Takbir begitu. Kan tu imam yang takbir dulu. Kan makmum baca dulu. Imam baca dulu kan. Kemudian baru makmum sambung. Kemudian disudahi dengan takbir imam. Demikian Nabi Ibrahim. Yang mula-mula takbir itu Nabi Ibrahim, disambut oleh Nabi Ismail. Kemudian para panggil ditutup oleh Nabi Ibrahim kembali. Tapi Nabi Ibrahim takbir dengan gembira sebab anak dia tak boleh sendiri. Cuma orang Melayu ni dia hatinya sentimental. Dia bila lagu tu berdayu-dayu sedih. Kita berubah sikit kan. Dia jeluk kapak sikit. Sebab apa? Sebab takbir itu takbir yang gembira. Nabi Ismail tak jadi kena sendiri. Cuba orang Melayu dia lah, di hati lembut, sedih begitu kan. Adalah perkataan Nabi Ismail, satajuni insyaallah minas sabirin. Dan berkatalah Anbiya, seorang Nabi yang bernama Musa. Dan berkata Nabi Musa alaihissalam, dan lalu berkata Nabi Musa alaihissalam, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kalimah la haula wa la ini dibaca oleh Nabi Musa alaihissalam, maka Allah usahakan kepada Nabi Musa alaihissalam boleh hafal kitab Taurat. Taurat tidak seperti Al-Quran bahasa Arab. Taurat bahasa Ibrani. Bunyi tak sama macam Al-Quran. Kita ada tarabungnya, ada lenggang-lenggungnya, ada pandang pendeknya. Allah berikan kemudahan, mudah untuk hafal Al-Quran. Banyak kali baca surah Al-Mulk dan hafal lah. Bukan yang nak hafal, tak mana baca. Macam tak terhafal. Diberikan kemudahan kita kepada Al-Quran, mudah untuk hafal, tidak ada yang lain. Taurat bukan seperti Al-Quran, boleh baca dengan begitu. Bahasa dia dalam dunia boleh dibilang. Berapa orang yang tahu bahasa Ibrani tak faham, pasal payah. Lagi pula Al-Quran turun sedikit demi sedikit, kan? Lebih kurang hampir 23 tahun, 20 tahun lebih, 23 tahun kita mudahkan. Taurat turun sekaligus. Taurat turun sekaligus begitu. Nak apal, ketika nak turun bukan itu Sina, nak sampaikan kepada kaumnya Bani Israel, takkan Nabi tak apal. Taurat itu diturunkan dengan Musa. Kalau tanya, sekejap nak buka lu, Nabi kok mana nak buka ni? Kalau macam bukan ulama Nabi, wahai Musa, apa yang ada dalam Taurat, cuba kau cerita pada kami saja. Sekejap nak buka, tak apa lagi. Kita Ustaz boleh lah, itu buka kitab pun. Ini Nabi ni, bukan Nabi Musa pun, ketika berjalan tunggu macam mana nak apa Taurat ni, payah. Dalam masa sebentar nak apa Taurat,
bukan benda-benda. Kalau diberi tempoh sebulan tak boleh, tempoh setahun tak boleh. Apa perkataan Nabi Musa, apa ilhamkan Nabi Musa, bacakanlah, ucapkan kalimah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kalau kita jadi orang pelupur, letak kunci kat mana? Ilah bertanya. Tapi begitu dalam sembahyang diberikan. Itu tanda pelupur. Itu tanda pelupur. Apa yang nak baca? La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ucapkanlah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allah turunkan wahyu, fa'usha biquwwatin. Jadi Musa ucapkan la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allah beritahu kepada Musa, fa'usha biquwwatin, akan kuberikan engkau wahai Musa kekuatan menghafal Taurat. Itu kelebihan la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita tak percaya nak pula. Kalau bicara nak macam-macam boleh baca la haula wala quwwata, la haula wala quwwata, la haula wala quwwata. Tu orang ngaji Arab suku gila kan. Dan nak boleh baca 9 wajah. Kita baca dari situ juga la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Maka Allah beritahu Nabi Musa, khusha biquwwatin, akan kuberikan engkau wahai Musa kekuatan menghafal kitab Taurat. Anak kita masih belajar, apa depan belakang ibu, apa belakang depan ibu, sampai tengah belum sampai depan ibu. Hari ini kuliah masuk kanan, depan keluar kiri, ke mana? Apa yang baca? La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilmu ni seperti burung yang liar, kata Imam Syafi'i. Kalau tak tambat burung liar, belum bagi makan baru datang lagi. Ilmu gitulah. Kalau tak diamal, berdepan itulah. Ini kebak sebulan, lagi pula setahun. Bila dengar tu, maksudnya dah 10 tahun tu, kot-kot macam tu, ada kot-kot macam tu kan. Maka ditambatkan. Macam mana nak tambat? Dengan beramal. Apa kalimah yang kita nak baca sebelum kita dapat beramal? La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kemudian sikit satu dulu bila dan Nabi Sulaiman alaihissalam berkata dengan kalimah innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Ini supaya mudah kita hafal. Apa kata Nabi Sulaiman? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Maka Allah usahakan agar Nabi Sulaiman alaihissalam semula kerajaan. Allah semulakan kerajaan Nabi Sulaiman alaihissalam. Bayangkan jin berjikir sekurang-kurang 1/9, sekurang-kurang seorang manusia 9 ekor jin. Itu sekurang-kurang. Sebanyak-banyak jin, sebesar-besar jin, efek ni kalau kecil kita macam kita kan, kita fikir sama. Efek satu level bangsa jin yang orang panggil yang power lah orang panggil. Kepala ni masa besar gunung tu standing. Bau kepala besar gunung itu biasa. Kalau tengok jin kecil ada cicak ayam ni lah. Tengok orang pontianak atau buku ada cicak ayam. Efek kepala ni besar gunung. Belum ekor lagi.
belum berguru. Kepada sebesar-besar jin tunduk di bawah kerajaan Nabi Sulaiman. Sebuah binatang harimau singa tunduk di bawah kerajaan Nabi Sulaiman. Selian-lian binatang burung itu tunduk di bawah kerajaan Nabi Sulaiman. Apa yang ada pada Nabi Sulaiman? Cincin. Apa dengan cincin Nabi Sulaiman? Bukan the Lord of the Ring itu tadi. Cincin Nabi Sulaiman Khatamul Khilafah. Nama cincin Nabi Sulaiman Khatamul Khilafah. Apa hebat cincin boleh pindah dunia? Ada kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Bukan hebat pada cincin, hebat pada Bismillahirrahmanirrahim. Dengan kalimah itulah Allah sempurnakan kerajaan Nabi Sulaiman. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Sama kata Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma faqihna fid din وعلمنا التأويل اللهم افتح بحكمتك فتوح العارفين وانشرنا برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.